bagi aku kopi ni banyak membantu dalam cara aku hidup. In terms of banyak aku belajar. Firstly is bermula tadi tu bila aku grind kopi, aku kena make sure yang aku guna the right equipment. So if kita guna blender biasa, dia punya texture tu akan lain. Okay, so daripada situ sebenarnya aku belajar yang dalam hidup ni kita kena lengkapkan diri kita with the right equipment, with the right skills before kita buat apa-apa. If not, lepas tu perkara-perkara yang seterusnya akan jadi sangat susah. And then interestingly, aku ada baca this one book which is nama dia, buku dia Pizza Corporation. Buku ni cerita pasal macam mana pizza tubuh yang buat cerita Toy Story tu lah. And then dia ada cakap pasal this one term which is mental model. Dia ada kata yang pekerja-pekerja ni, everyone mesti akan ada mental model sendiri, which is dia akan ambil satu benda yang suka and dia macam belajar daripada benda yang suka tu apa yang dia boleh terapkan dalam hidup harian dia. Okay, mental model ni dia tak semestinya kopi. Kopi ni is just for me. You can take umbrella, contohnya biasalah orang kata kan, sediakan payung sebelum hujan. So you kena sediakan something sebelum benda tu betul-betul berlaku. Tapi yang penting kena pilih something yang always linger in your mind. Hi guys, yep, tu aku yang dalam video tu, cuma sekarang aku dah potong rambut. Thank you so much for watching the video, and if korang suka video tu, please feel free to hit the like and subscribe button, and if korang ada feedback, tolong comment dekat comment section. Kami nak improve sangat videografi kami. Thank you again, see you guys soon.